Bismillah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahi abtadi wa bi kitabillahi abtadi wa bi sunnati Muhammad Rasulillah abtadi amma ba'd. Hay nabda liqa'ana fi hazihi al-laylah al-mubarakah bi qira'ah ummul kitab al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. InsyaAllah. Bismillah. Pada malam hari ini kita akan berkongsi satu tajuk yang kami ambil daripada kitab Maradus Sihr karangan Syekh Said Ahmad Abduh. Ia ini membahas tentang 6 jenis tanda-tanda sihir. Jadi kenapa kami bawakan tajuk ini? Kerana pertama sekali supaya memudahkan kita untuk mengenal pasti sama ada kita ini terkena gangguan, adakah daripada sihir atau daripada hasad atau daripada ain atau daripada pandangan-pandangan yang tidak baik. Jadi untuk membezakan itu, maka dibahas oleh Syekh Said Abduh daripada Mesir. Kurang lebih ada 6 tanda. Apabila ada tanda ini, berarti anda kemungkinan besar sudah terkena gangguan sihir. Tapi sebelum kita mulakan, insya-Allah kita akan sedikit mukaddimah dengan pengertian jin, syaitan dan iblis. Sepanjang kita hidup, pernah tak kita tahu apakah itu jin, apakah itu syaitan dan apakah itu iblis? Ada sebahagian orang dipukul rata semua. Semua itu adalah syaitan. Ada juga yang kata semua itu adalah jin. Begitu juga ada juga yang berkata itu semua adalah ulah iblis. Tapi siapakah 3 individu ini? Dijemaah rahmati Allah. Nah, jadi kita mulakan. Yang pertama adalah dengan mengenali jin secara ringkas, insya-Allah. Kita ambil daripada asal perkataan jin yang diambil daripada al-ijtinan yang bermaksud tertutup. Dan mereka adalah makhluk yang tertutup keberadaannya dari pandangan mata manusia. Secara harfiah, jin itu bermaksud tertutup. Jadi soalan, boleh tak kita melihat jin? Kalau secara bahasanya saja, jin itu tertutup dari pandangan mata manusia. Boleh atau tidak kita melihat jin? Secara basic tidak boleh. Tapi kenapa boleh kita melihatnya? Kerana 2 sahaja poinnya. Yang pertama, sama ada individu itu bermasalah, sama ada rohaninya sedang sakit ataupun hatinya sedang sakit, sifat-sifat buruk hadir pada dirinya, maka akan menarik perhatian bangsa jin. Yang kedua, memang jin itu sendiri yang bermasalah. Hanya 2 poin ini sahaja. Tapi secara akar yang kuat, kita tidak boleh melihat jin. Nah, seperti mana yang dijelaskan, jannahul lail, seperti mana jannahu al-lailu, gelapnya malam yang menutup. Apa yang tertutup daripada malam? Sebarang cahaya, termasuklah cahaya matahari. Kemudian kita lihat lagi seperti mana contoh janin
Kenapa dipanggil janin? Kan asal katanya jan atau jin. Kenapa dipanggil janin? Kerana ia tertutup dan tersembunyi dalam perut ibu. Kenapa seseorang itu dipanggil majnun? Asal kalimatnya juga jan. Itu kerana akal sehat yang sudah tertutup. Nah, kita lihat lagi Abu Umar bin Abdul Bar radhiyallahu taala an, seorang ulama, menjelaskan lafaz jin menurut ahli bahasa tersusun mengikut komponen dan juga kerjanya masing-masing. Nah, secara umum bangsa Arab menyebutnya jinni, iaitu jin yang tinggal secara umum. Dan juga jamaknya mereka memanggil amir, juga dengan disifatkan kepada jin ataupun ummar. Apabila ada jin yang menampakkan dirinya, itu dipanggil arwah. Dalam bahasa, sudut bahasa, arwah itu asalnya adalah daripada jin yang menunjukkan dirinya. Kemudian apabila jin tersebut jahat, dia tak dipanggil jin, dia tidak dipanggil arwah. Terus dia dipanggil apa? Dia dipanggil syaitan. Nah, apabila lebih jahat lagi, lebih derhaka lagi, dia tak dipanggil jin, tak dipanggil arwah, tak dipanggil syaitan, tetapi dia dipanggil apa? Marid. Seperti mana Allah jelaskan dalam surah Shafat ayat 1 sampai 20. Nah, kemudian apabila jahat, cerdik, kemudian paling durhaka, dia tidak lagi dipanggil syaitan, tidak lagi dipanggil marid, tapi ia dipanggil dengan ifrit atau afarid apabila jamak. Nah, jadi daripada sini kita maklum bahawa jin itu adalah makhluk Allah yang tertutup. Nah, seperti mana Allah firmankan juga di dalam Quran surah Rahman. Begitu juga dalam surah Jin ayat 11, 14 dan 15. Nanti balik boleh rujuk kembali insya-Allah. Dalilnya sangat banyak yang menjelaskan jin ini tidak boleh dilihat oleh manusia. Kemudian yang kedua, setelah kita mula memahami siapakah itu jin, kita pergi kepada yang kedua, iaitu syaitan. Nah, ambil daripada asal perkataannya juga, Imam Ibn Katsir berkata syaitan dalam bahasa Arab diambil dari 3 perkataan. Yang pertama, syatana, yang bererti jauh. Syatana yang bererti jauh. Tabiat mereka yang menjauhkan daripada fitrah asal, mendekatkan kepada kejahatan, mendekatkan kepada keburukan, sifat jahat yang membangkang, itu disebut syaitan. Siapakah yang boleh dipanggil syaitan? 3 golongan. Yang pertama jin, yang kedua manusia, yang ketiga hayawan. 3 ini yang boleh dipanggil syaitan. Nah, jadi kalau ada kawan-kawan kita yang menjauhkan kita daripada kebenaran, boleh tak kita panggil dia syaitan? Ya, boleh. Sebab itu memang ada dalam kaedah bahasa. Nah, jadi syaitan itu artinya menjauhkan. Jin itu menutup. Baik, insya-Allah ringkas. Kemudian kita pergi kepada yang ketiga. Setelah kita tahu jin itu apa, syaitan itu apa, kemudian kita pergi kepada yang ketiga, iaitu iblis. Nah, iblis, Imam Ibn Jarir menjelaskan pengertian iblis dalam bahasa Arab ini adalah ya'su ataupun tai'as ataupun an-nadmu ataupun al-khuznu. Itu dalam bahasa Arab. Atau dalam apabila diterjemahkan itu bererti putus asa, penyesalan, kepiluan, kesedihan, dan secara umum adalah ablas. Dan secara khusus iblis merujuk kepada makhluk daripada jin yang Allah angkat darajatnya sehingga hampir sama dengan malaikat, tetapi kerana dia ingkar kepada perintah Allah dan kerana penyesalannya, maka dipanggil
iblis. Nah, jadi jemaah rahmati Allah. Nah, jadi apakah iblis termasuk dalam golongan malaikat? Nah, bahas panjang lagi. Tapi secara umum kita boleh lihat dalam Jami'ul Bayan, ini dilihat juga tafsir Al-Qurtubi, Muassasah Ar-Risalah, juga Al-Ahkamil Quran, merujuk pada surah Al-A'raf ayat 11. Iblis yang disebut oleh Allah dalam Quran itu bukanlah malaikat. Bersambung dengan surah Al-Kahfi ayat yang ke-50, bahawa iblis itu adalah daripada bangsa jin. Iblis yang dirujuk Allah dalam Quran itu adalah individu daripada bangsa jin yang diangkat oleh Allah darajatnya sehingga sama dengan malaikat. Sebab itu bila Allah perintahkan kepada malaikat untuk sujud, iblis juga termasuk dalam perintah itu. Kenapa? Kerana memang Allah sudah angkat darajatnya ketika itu. Tapi dia bukan daripada malaikat. Ini perlu kita bersihkan fikiran yang mengatakan atau argumen yang mengatakan bahawa iblis itu adalah malaikat. Nah, jadi apabila kita sudah tahu tiga individu ini, siapa dia, boleh atau tidak kita bezakan, maka itu insya-Allah akan memudahkan lagi kita untuk berhadapan, buat persiapan berhadapan dengan mereka. Nah, jadi di sini jemaah rahmati Allah. Waktu kami daurah, di dalam kitab juga Maradhus Sihir sudah dijelaskan beberapa tanda atau jenis sihir. Nah, jadi di sini saya kongsikan kepada jemaah rahmati Allah agar kita dapat buat sesuatu, dan apabila terjadi sahaja gangguan demi gangguan, kita dapat diagnos dengan mudah, insya-Allah. Nah, jadi di sini siapa yang mencatat boleh dicatat. Ada 6 jenis sihir. Jadi orang yang mengamalkan sihir ini tak mudah. Mukadimah sihir tu lebih dahsyat lagi. Orang yang amalkan sihir, dia ada perjanjian-perjanjian yang pelik-pelik dengan syaitan dan juga iblis. Di antara perjanjian pelik mereka dengan syaitan ini melalui puasa. Ada puasa pati geni, ada puasa mutih, ada macam-macam jenis puasa. Ritual-ritual tu yang membuatkan mereka sebenarnya sedang ditipu oleh syaitan untuk menunjukkan sejauh mana dia loyal dengan syaitan. Nah, jadi untuk sihir itu dikirim kepada seseorang, itu kebiasaannya umumnya ada 6 cara. Yang pertama itu adalah madfun. Sihir madfun. Madfun ini apa? Sihir yang ditanam atau sihir yang dipendam. Ditanam, dipendam atau madfun. Ini yang pertama. Saya akan sebutkan tanda-tanda umum merujuk atau merucut khasnya sihir madfun ini, dan kalau ada pada jemaah berarti kemungkinan anda sudah terkena gangguan jin, jenisnya sihir, caranya madfun, dan akan ada rawatan yang perlu anda lakukan. Nanti saya akan kongsi. Pertama, anda selalu mencium bau busuk tanpa ada sumber bau yang jelas. Di daerah sini saja ada 2 rumah yang kami hadir. Bila hadir, bau busuknya tu ada, dicek bangkai tak ada, dan lama kelamaan akan ada saf'ah. Saf'ah ni tanda yang hadir daripada situ. Jadi bau yang tak tahu daripada mana. Dan kebiasaannya 2, sama ada bau hanyir atau bau hancing. Apabila bau hanyir berarti bukhul itu digunakan dengan bahan-bahan berbau darah. Kalau hancing itu air kencing. Itu satu. Kemudian yang kedua, merasa kebas di separuh badan. Dan seperti contoh di hujung kepala hingga hujung kaki, terutama sebelah kiri, kebas. Lebih kuat apabila berada di rumah ataupun di premis tertentu.
Kemudian selalu bermimpi kubur, orang mati, tempat sampah, atau mimpi mayat, dia ditanam. Selalu berulang-ulang. Berarti ada seseorang yang sedang menyihir anda. Caranya itu sihir yang dipendam atau madfun. Kemudian epilepsi, kejang tanpa sebab. Macam baru-baru ni di Johor, ada seorang hamba Allah buka taska, dia tiba-tiba kejang tanpa henti. Dan apabila dicek, doktor tak ada masalah kata doktor, tapi macam mana boleh kejang, doktor pun pelik. Dan akhirnya saat diruqyah di tempat taskanya itu ditemukan bangkai burung ditanam. Itu tanda kejang tiba-tiba. Kemudian dia selalu sesak nafas, khususnya di penghujung tengah hari nak masuk zuhur, ini waktu dia, dan juga di penghujung asar, itu juga waktunya. Dan apabila ada tanda ini, berarti ini secara umum tanda orang yang sudah terkena sihir madfun, sihir yang dipendam. Dan kemudian ada sihir yang kedua. Kalau dukun tidak menggunakan yang pertama, dia akan guna yang kedua. Apa sihir yang kedua? Ini adalah sihir ma'kul. Ma'kul adalah sihir yang dimakan. Dibuat sesuatu kemudian dimakan, baik secara zahir atau secara mimpi. Siapa yang pernah bermimpi diberi makan sesuatu dan dia makan, berarti sihir itu telah masuk. Sebab tu jemaah rahmati Allah, saat kita berada di ambang kematian, iaitu saat kita tidur kan ambang mati kecil. Doa banyak-banyak perlindungan pada Allah. Minimum ngantuk macam mana pun ayatul kursi 3 kul tu baca. InsyaAllah minta perlindungan. Sebab kita tak tahu perjanjian mana yang terjalin saat kita tidur. Dan makul, tandanya orang yang terkena sihir makul, sihir yang dimakan, yang pertama dia akan rasa sakit perut yang teramat sangat, ususnya seolah-olah melilit, dan kemudian dia hilang selera makan secara drastik, muntah terus menerus, atau dia nak muntah tapi tak boleh, tersekat di sini. Dan kemudian terhalang dari makan makanan sesuatu, banyak berhalusinasi, seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyangka Aisyah sudah datang, tapi ternyata belum datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dia tidak boleh makan labu kuning walau secuil pun. Nah, jadi boleh try makan labu kuning. Kenapa? Nah, nanti kita akan jelaskan kemudian insya-Allah. Itu sihir yang dimakan. Kemudian yang ketiga, cara ketiga, sihir yang diminum, sihir masyrub, sihir yang diminum. Masyrub, diminum. Di antara tandanya panas di area dada. Tiba-tiba panas di area sini. Kemudian dia merasa hawa panas dari perut naik ke atas. Dan yang paling penting, dia tidak boleh minum susu. Nah, orang yang terkena sihir daripada minuman, dia tak boleh minum susu. Kalau minum, dia akan terus muntah atau dia sakit yang dahsyat. Dan dia merasa seolah-olah ada yang mencekiknya di sini. Apatah lagi saat mengaji, saat solat, dia merasa seolah-olah dia ada yang mencekik di sini. Kejadian ini berlaku kepada seorang Bilal di satu surau di Damansara. Sama. Tiap kali azan sahaja, dia merasa seolah-olah ada yang cekik di sini. Ini subhanallah. Dan muntah secara kontinu, biasanya berserta darah saat bangun dari tidur. Bangun tidur je jadi macam tu. Ini antara tandanya. Kemudian jenis sihir yang keempat, ini adalah sihir marsyus, sihir yang disiram. Marsyus, disiram. Tandanya hampir sama dengan yang ditanam. Apabila kita selalu bau yang hancing, itu berarti media yang dipakai adalah air kencing. Apabila yang digunakan itu kita selalu bau hanyi, itu berarti darah.
darah haid atau sebagainya. Nah, di antara tandanya dia merasa kebas daripada kaki sampai ke betis di waktu yang lama. Dia akan sentiasa rasa kebas tanpa sebab. Kemudian akan muncul varices. Varices ni urat dekat belakang kaki tu, dia akan keluar urat, timbul urat ungu tu. Tu dipanggil varices. Sebelum terkena sihir tersebut. Kemudian ni paling penting. Banyak bermimpi di laut, di sungai, kolam, sedang mandi, lemas dan sebagainya. Itu tanda anda kemungkinan sudah terkena sihir yang disiram. Tambahan juga, itu juga tanda orang yang sudah terkena hasad orang lain. Hasad orang, itu juga tandanya. Dan kemudian dia tak boleh minum air, tertahan di sini. Dan selalu bermimpi berjalan di tanah tanpa menggunakan alas kaki, selipar ataupun kasut. Dan itu yang keempat. Jenis sihir yang kelima, dan tanda-tandanya ini adalah sihir manfuh. Manfuh ini yang ditiup, sihir yang ditiup. Pernah saya waktu satu ketika di utara Malaysia, saya tak mau sebut secara spesifik, makan tepi jalan, kemudian order air teh tu tiba-tiba berbuih, seolah-olah ada yang panaskan dari bawah. Tapi bila kita pegang tak adalah, panas biasa. Nah, kemudian saya tolak tepi, order satu lagi, teh tarik, sama juga. Daripada letak saja terus berbuih macam tu, dan saya terus tinggalkan tempat tadi. Nah, jadi jemaah rahmati Allah, itu sihir yang ditiup, sangat-sangat bahaya. Di antara tandanya akan nampak bercak merah. Akan nampak bercak merah seperti mana cacar ataupun chicken pox di tubuhnya, tapi tidak semua, hanya tempat-tempat tertentu sahaja, khususnya bangun tidur. Kemudian dia akan merasa tidak nyaman atau banyak angin di area perut, sebab medium yang digunakan itu adalah manfuh, angin. Maka dia akan merasa banyak angin, sampai mungkin selalu naik angin. Itu mungkin boleh jadi, insya-Allah. Nah, jadi siapa yang suka naik angin, gunalah minyak angin bidara, insya-Allah. Nah, yang kelima, yang keenam, yang terakhir, ini adalah sihir muallaq, sihir yang digantung. Baik, tandanya ketika angin berhembus, dia akan merasa sakit. Dia tak boleh kena angin pantai atau tak boleh kena angin gunung. Itu dia tak boleh kena, dia akan rasa sakit. Kemudian akan merasa panas terus menerus di area kepala. Ini sihir yang digantung, muallaq. Dia akan merasa panas terutama area kepala. Dan dia tidak boleh makan burung dara. Burung dara, tahu burung dara? Burung, tahu kan? Lebih kurang ayam jugalah, tapi dia kecil sikit. Burung dara, ada yang kecil, ada yang besar. Dia tak boleh makan burung tu. Kemudian hatinya sentiasa berdebar-debar. Dan kemudiannya lagi dia akan selalu bermimpi bersetubuh dengan individu yang sama ada dia jelas melihat ataupun tidak. Jadi jemaah rahmati Allah, maka ini adalah antara tanda-tanda seseorang yang sudah terkena sihir yang muallaq, digantung. Nah, tambahan bagi seseorang yang ada tanda-tanda ini juga tanda bahawa anda sudah terkena hasad ataupun ain. Di 2 poin. Hasad itu boleh dilihat daripada mimpi. Ini tambahan, insya-Allah. Siapa yang pernah bermimpi binatang, khususnya ular, kalajengking, binatang yang dilaknat Nabi, ular, kalajengking, tikus. Tikusnya adalah kenderaannya jin, kenderaannya syaitan. Kemudian cicak, katak. Baik. Siapa yang bermimpi ular, dalam mimpinya tadi ularnya full berwarna hitam, berarti itu tanda
sihir sudah dikirim kepada anda, atau orang sedang ingin melakukan sesuatu yang tidak baik kepada kita. Tapi kalau kita bermimpi binatang-binatang tadi, terutamanya ular, ada garisan kuning, dia tak full black atau kuning full, itu adalah hasad. Hasad, orang yang sedang hasad dengan anda. Tak suka betul tengok dia ni lah, menyampah aku. Apabila itu diratibkan tiap-tiap hari, itu kita akan jadi sakit. Ya subhanallah. Nah, jadi itu antara tanda melalui mimpi, insya-Allah. Dan apabila kita tak jumpa dua tanda ni, ular sama atau binatang berwarna hitam atau berwarna kuning, pernah tak anda bermimpi bertemu dengan bertemu dengan mungkin jelmaan sesuatu ataupun mungkin binatang, tak ada dua warna tadi tapi matanya berwarna merah. Nah, itu juga tanda hasad. Orang yang terkena hasad orang lain, biasanya dia akan kena sakit kepala dulu setengah, sama ada sebelah kiri atau sebelah kanan atau depan dan belakang, setengah saja. Kemudiannya lagi akan rasa sempit dari pernafasan. Kalau ain, dia akan ada kahak kuning. Ain lebih pada warna kuning. Sebab tu kalau kita tengok sekarang banyak kes anak-anak yang tak sembuh-sembuh penyakit kuningnya. Ada yang sampai 2-3 bulan tak sembuh-sembuh penyakit kuningnya. Kenapa? Kerana ibu ayah yang selalu memuji anak tanpa diselitkan nama Allah Azza wa Jalla. Nah, itu boleh terkena tanda-tanda seperti tadi. Jadi untuk menghindari tanda-tanda tersebut, daripada tanda yang kita sebutkan 6 tanda plus tanda tambahan tadi, apa yang boleh kita buat untuk menghindari gangguan-gangguan tadi? Yang pertama adalah taubat. Ini benda paling basic sekali. Yang pertama adalah taubat. Yang kedua, kita kuatkan keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Jangan pernah takut dengan makhluk-makhluk seperti ini, dan jangan pernah takut juga dengan serangan-serangan mereka. Dan yang ketiga, rutinkan membaca suratul Baqarah. Kalau tak boleh baca, dengarkan. Minimum 1 hari 1 kali, insya-Allah. Tambahan ilmu ini kami dapat bersama Syekh waktu daurah bersama dengan beliau. 3 surah ini kalau diamalkan, saka akan putus. Bahasa kita saka lah. Bahasa Arabnya jin nasab. Leluhur, jin nasab. Nah, 3 surah ini amalkan. Niat untuk putuskan semua perjanjian yang pernah terjalin di antara kita dengan mereka, atau kita dengan sebelum kita, mereka dengan sebelum kita, atau mereka yang suka dengan kita. Kadang-kadang ada jin yang suka dengan kita, suka je dia ikut balik. Ada juga. Saya pernah jumpa pesakit yang diganggu jin. Apabila diruqyah, beliau ini dirasuk. Dia dirasuk as-sar'u, dirasuk. Dan kemudian bila kita tanya kenapa kau ikut dia, sebab dia suka minum Milo. Nah, ada jin suka minum Milo. Tapi nasib baik sekarang Milo boikot. Masya-Allah. Ini sungguh betul, saya tak tipu. Nah, jadi sampai dia boleh tahu dekat rumah orang tu, budak tu ada berapa pack Milo satu hari, berapa banyak dia minum, tu semua dia tahu. Sebab itu kalau nak minum jangan lupa nama Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, 3 surah itu adalah, yang pertama adalah surah Taubah. Baca selama 7 hari berturut-turut dengan niat yang sama. Surah yang kedua surah Qaf. Surah Qaf sangat banyak ayat-ayat pemutus di dalamnya, jadi bacakan insya-Allah. Dan yang ketiga surah An-Nas. Kami dapat ijazah ini daripada Syekh Sa'ad Said Abdul, dan saya ijazah kepada seluruh jemaah yang hadir pada malam ini insya-Allah.
Mudah-mudahan Allah putuskan gangguan-gangguan yang melekat dengan gitu. InsyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Amalkan 7 hari. Dan tambahan juga, jangan lupa siapa yang terkena penyakit yang tidak sembuh-sembuh. Okey, siapa yang terkena penyakit yang tidak sembuh-sembuh boleh ikhtiar mandi wudu. Seperti mana dalil Sahal Sahal bin Hunayf dan Amr bin Furaihah. Nah, jadi Nabi perintah pada Amr untuk mandi kerana dia telah mengainkan sahabatnya sendiri Sahal bin Hunayf. Jadi Nabi suruh mandi. Nah, jadi mandi selama air wudu selama 3 minggu. Itu pun juga insya-Allah Allah akan beri kesembuhan. Nah, minggu lepas kami hamba Allah dari Kedah datang berkunjung. Dia kata, Ustaz, saya tak ada sakit apa-apa, tiba-tiba kaki saya ni bengkak hitam macam diabetes. Dah cek semua, tak ada masalah. Tapi tak tahu kenapa. Akhirnya dia cerita. Nah, jiran dia baru buat rumah di situ, jiran tak suka dengan dia. Sampai jiran dia pernah halang dia daripada masuk dalam rumah tu sendiri. Nah, mungkin jiran tersebut tak ada niat apa-apa, tak nak menyihir, tapi kerana dia tidak suka dengan jirannya tadi, maka itu jadi hasad. Nah, ini sangat bahaya. Nah, jadi sekarang beliau sedang terapi mandi wuduk selama 3 minggu. Itu insya-Allah sedikit demi sedikit izin Allah hilang. Pertama kali beliau buat, tahu tak apa yang beliau rasakan? Beliau rasa seperti ada cacing yang keluar daripada kaki, tapi tak ada. Seolah-olah seperti ada sesuatu yang panjang keluar dari kakinya, tapi tak ada. Subhanallah. Jadi jemaah dirahmati Allah, amalkan mandi wudu di antara keluarga kita. Sebab kadang-kadang kita menyihir, kita mengainkan isteri kita tanpa sedar. Seorang anak mungkin hasad pada ayahnya. Ayah, asyik kena bibil dengan ayah aku, asyik kena bibil dengan mak aku. Apabila itu diratibkan, itu akan menghasadkan ibu dan ayahnya sendiri, dan akhirnya jadi sakit. Nah, sebab itu Nabi tidak tinggal doa ini kepada Hasan dan Husin radhiyallahu taala anhuma. Dan Nabi pegang pada dadanya dan Nabi bacakan, a'udzu bikalimatillahi tammah wa min kulli syaitan wa hammah wa min kulli ainin la'ammah. Hadis riwayat Imam Bukhari, nombor hadis 577. Ada azan? Belum ya? Berapa minit ni? 3 minit. Okey, insya-Allah. Baik, surah tu tadi amalkan. Insya-Allah Allah akan putuskan. Kemudian untuk mereka yang selalu diganggu area perut, itu daripada amalan. Ini daripada herba, maka anda boleh amalkan 3 ramuan. Yang pertama, susu dicampur dengan madu, dicampur dengan ajwa aliyah, 7 biji, blend dia, minum insya-Allah. Nah, pengalaman kami banyak hamba Allah yang Allah izinkan sembuh dengan ramuan-ramuan tadi. Ada yang muntah-muntah paku, ada yang buang air besar, ada rambut, macam-macam. Subhanallah. Itu herba. Jadi untuk merawat gangguan itu tidak boleh hanya dengan ruqyah sahaja, itu juga perlu dengan penjagaan makanan, herba. Kemudian antara herba yang terbaik juga untuk detox atau saraf, itu anda boleh amalkan rebusan daun kelor. Itu boleh direbus, kemudian diminum. Kemudian untuk lumpuh, kanser, lumpuh, barah, untuk ayatnya itu 3 surah tadi dicampur suratul Baqarah. Nah, kalau semakin lama semakin teruk, boleh ditambah dengan dukhan, dengan surah dukhan. Itu juga insya-Allah izin Allah akan hancur buhul-buhul sihir yang ada di tubuh badan kita. Nah, itu ramuannya. Selain kelor, itu juga 2 jenis ikan, termasuk ikan. Pertama, keli yang liar, yang kedua belut. Itu amalkan.
Ada hamba Allah yang terkena kanser secara tiba-tiba, hasil diagnos tak ada apa-apa, tapi kanser, dan akhirnya turun, drop berat beliau dari 75 menjadi 34. Itu dah memang tulang dengan daging tok tu je. Nah, jadi habis diruqyah, dirutinkan Baqarah, terapi dengan tiga herba, kelor, keli dan juga belut. Alhamdulillah, 2 minggu dari bedridden, yang doktor kata hanya beberapa hari sahaja, izin Allah sampai sekarang masih lagi hidup. Alhamdulillah. Nah, jadi jemaah rahmati Allah, maka ini sedikit yang kita boleh kongsikan. Kemudian jangan ditukar waktu tidur. Waktu malam kita tukar waktu tidurnya jadi pagi, waktu pagi tukar waktunya ke malam. Itu juga akan memudahkan kita untuk terkena gangguan-gangguan tadi. Baik, kita beri ruang untuk azan insya-Allah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ya. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
Okay, Alhamdulillah. Mudah-mudahan apa yang kami kongsikan pada malam hari ini dapat membantu jemaah yang mungkin pernah bermimpi atau mengalami tanda-tanda yang kita sebutkan tadi. Jadi apabila ada tanda-tanda yang disebutkan tadi, maka bolehlah buat ruqyah secara mandiri, ruqyah secara diri sendiri. Paling basic adalah ambil air putih seperti mana yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambil air, ambil cawan, bubuh air, ambil jari telunjuk dan letakkan di dalam. Okey, celupkan minimum satu takuk ni, satu ruas ni tenggelam dalam air itu. Bacakan pertama itu adalah ayatul kursi, kemudian Fatihah untuk penyembuh, Fatihah tu penyembuh, kemudian 3 kul Muawwizatain, surah Al-Falaq, surah Nas itu untuk sihir, surah Tauhid itu adalah surah Ikhlas. Atau di-combine, tiup, insya-Allah minum. Izin Allah akan sembuh. Izin Allah akan sembuh. Kalau tak mau keluar juga, maka kita boleh baca ayat untuk keluarkan penyakit. Itu ada dalam surah Zalzalah. Surah Zalzalah itu adalah ayat keluar. Ayat untuk keluarkan segala penyakit, gangguan atau apa saja, minta Allah keluarkan. Seperti mana Allah perintah pada ayat kedua. Allah perintah siapa? Bumi. Allah perintah pada bumi. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Keluarkanlah wahai bumi segala apa yang ada pada isi perutmu. Kalau bumi yang sebesar ini saja dengan perintah Allah, izin Allah mengeluarkan isinya, mudah-mudahan asbab itu Allah keluarkan juga segala apa yang terpendam dalam tubuh kita. Itu boleh ditambah, insya-Allah. Nah, dan itu paling basic. Amalkan hari-hari. Amalkan hari-hari. Nak minum buh, anak menangis tak berhenti-henti, itu boleh, insya-Allah. Untuk budak ni tak mudah-mudah kena gangguan, jemaah rahmati Allah. Sebab apa? Sebab mereka ini tidak ada dosa. Jadi benda tu nak masuk dalam tubuh anak, mereka panas. Mereka hanya mengganggu dari luar saja. Sebab itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Bukhari dan Muslim, syaitan waktu lahir saja anak ke dunia, maka dia akan letakkan jari telunjuknya pada ulu hati. Pada ulu hati sini. Nah, sini pada ulu hati anak, dan anak tu akan menangis, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita keluar saja dekat dunia, poin pertama yang diganggu tu perut, maka kebanyakan gangguan itu based on perut, akan dituju pada perut atau kebanyakannya di perut. Dan yang paling banyak itu angin. Yang paling banyak itu angin. Nah, jadi angin ni penyakit. Angin ni penyakit. Nah, jadi rutinkan bekam. Boleh rutinkan bekam. Bekam tu sangat bagus. Untuk gangguan bagus, untuk sihat pun bagus. Nanti tengok siapa saya nampak dekat sini ada buat bekam kan tadi? Al-Fashdu ada, bekam pun ada. Nanti boleh buat, insya-Allah. Buat satu tubuh, amal sebulan sekali. Insya-Allah sihat. Insya-Allah sihat. Nanti tengok waktu dibekam, kalaulah pure darah, maka itu hanya darah kotor. Tapi kalau ada darah plus dengan buih, pernah tak kita bekam? Tengah bekam tu satu spot tu ada banyak buihnya. Itu angin. Nah, itu angin. Nah, jadi poin penyakit banyak dekat situ. Tu boleh amalkan, insya-Allah. Dan banyak lagi lah. Mudah-mudahan Allah jaga kita daripada makhluk yang hasad, benci, dengki dan iri. Banyak-banyak baca Quran, insya-Allah. Itu juga sebenarnya ubat. Tombo. Bukan hanya tombo pada hati, tetapi juga tombo pada gangguan. Nah, Quran satu hari 1 juz minimum, insya-Allah. Kita nak masuk Ramadan sekejap lagi. Diam tak diam, atau boleh amal daripada sekarang. Banyak dah jemaah kami yang amalkan satu hari 1 juz, sakit yang pelik-pelik sembuh. Percaya tak percaya, amalkan, insya-Allah. Nah, sebelum ditutup ada iklan, ada soalan. Ada yang mungkin nak bertanyakan soalan, insya-Allah. Kita buka. Mandi wudu, okey? Tujuannya macam mana? Okey. Okey, minta maaf dia jauh tak ada.
Okey, ayah kita tanya waktu mandi wuduk tu bagaimana bacaan dia, betul tak? Mungkin kurang lebih cara membuatnya, cara buat air wuduk tu macam mana? Okey. Untuk air wuduk, siapkan satu tempat di rumah kita dan kalau boleh ahli rumah itu wuduk daripada situ. Sini ada kolah? Tak ada. Rugi. Siapa yang ada masjid yang ada kolah, saya mesti akan pesan pada Korea, siapa yang wuduk di situ, niat sekali, lepas niat wuduk, niat untuk hilangkan kesan hasad dan ain. Ada masa saya akan bahas hasad dan ain ini sangat dahsyat. Ada kurang lebih 20 tanda fizikal atau yang yang tidak dapat didiagnos secara ilmu kedokteran. Itu ada kurang lebih 20 tanda orang yang hasad, terkena hasad. Salah satunya yang saya sebutkan tadi, kepala pening, selalu sakit kepala tanpa sebab. Nah, itu ada. Kemudian biasanya di area mata ini hitam kemerahan. Dia tidur cukup. Pernah tak jumpa orang yang macam tu? Matanya ni dia tak hitam tapi lebih ke merah. Nah, kadang dia sampai ke sini, sampai ke bawah sini. Nah, ada yang di sini, macam-macam. Itu hasad, hasad yang sudah menjadi penyakit. Nah, apabila ditanya, kebas tu benda biasa. Nah, selalu sampai 2-3 jam kebas. Nah, jadi amalkan mandi wuduk. Caranya niat dulu. Niat habis niat wuduk, niat untuk kita hilangkan kesan ain dan hasad. Untuk bayi kuning pun boleh, insya-Allah. Itu lebih baik, bayi kuning. Nah, nak lebih baik lagi, tambah dengan limau nipis. Nak lebih baik. Kalau tak, cukup air wuduk biasa, tak masalah. Wuduk macam biasa di situ dan kemudian dibuat mandi. Mandi daripada tengkuk ke bawah, siram dari tengkuk ke bawah, insya-Allah. Kalau orang yang dihasad atau orang yang diain, yang buat air wuduk tadi, kesannya dalam sehari 2 hari hilang. Tapi kalau bukan dia, bukan si fulan yang berwuduk tu yang hasad pada kita, maka itu ambil masa dalam seminggu ke 3 minggu. Kita boleh amalkan selama 3 minggu, insya-Allah. Mandikan pada ahli keluarga kita. Wallahu a'lam. Air wuduk tu, ya, tadah. Nah, kita tadah. Contoh ambil wuduk, kalau ambil pakai pipe, kemudian kita tadah atau alirkan masuk dalam satu tempat kecil dan guna untuk mandi. Boleh, insya-Allah. Ubat tidur. Wah, okey, ubah waktu tidur, okey. Kurang jelas. Okey. InsyaAllah Allah jadikan waktu malam ni untuk rehat. Allah jadikan waktu malam untuk rehat. Mohon maaf ya, mohon maaf sangat. Orang yang nak sihat, jangan olahraganya malam, tapi pagi. Itu tidak termasuk orang yang memang bekerja malam. Itu tak boleh buat apa lah. Itu memang mencari nafkah, tak jadi masalah. Tapi kalau kita tak ada apa-apa asbab, malam tu rehat. Malam guna untuk rehat. Jangan sampai pukul 12, pukul 1 baru nak tidur. Ada yang sampai tak tidur terus sampai pagi. Bila dia tidurnya? Lepas sarap roti canai duha tu, dia tidur dah tu sampai lagu zuhur. Itu tak boleh, bahaya. Itu juga tidak baik untuk kesihatan. Nanti di dalam kitab ini juga dijelaskan kenapa sebabnya. Nanti insya-Allah di waktu akan datang kita boleh bahas. Nah, jadi secara umum, kalau kita nak sembuh daripada gangguan, maka jaga waktu tidur. Tidur yang cukup, insya-Allah. Dan waktu malam tu waktu untuk rehat. Nah, waktu untuk rehat. Sebab itu orang yang terkena gangguan malam dia tak boleh tidur. Betul? Dia tak boleh tidur malam. Kadang dia ada saja gangguan di malam hari. Nah, itu salah satu tanda. Kerana syaitan tahu kalau kita tak boleh tidur malam, tubuh kita akan lemah, tubuh kita akan sakit.
Syaitan sebelum menyerang dia diagnos dulu, oh, orang ni sakit ni apa, orang ni di tubuh badan dia ni organ mana yang teruk, maka itu yang akan diperteruk lagi oleh syaitan. Nah, ingat syaitan boleh masuk dalam salur darah kita. Itu bahaya. Wallahu a'lam. Mungkin lagi? Tak ada. Tutuplah. Nah, ni kalau banyak tanya nanti sampai pagi tak habis. InsyaAllah. InsyaAllah nanti akan ada masa kita boleh kontak lagi. Tapi jadi sebelum ditutup, saya mohon izin, saya offer kepada jamaah, siapa yang nak taja, ada 5 orang anak asnaf di pondok kami. Awalnya ada 8, tapi 3 sudah ada yang menaja. Ini 5 orang anak asnaf di pondok kami, 2-nya yatim. Dan kami buka tajaan setahun ke depan. Setahun ke depan, detail profil gambar saya akan bagi kepada yang berhajat sahaja. Nah, insya-Allah. Nah, jadi anak-anak ini anak-anak yang memang kami sekolahkan tak jauh. Sekolah kami ada di Jalan Serijaya, Muslimin Care Academy. Jadi kami buka tajaan pada 5 orang anak perempuan asnaf, 2-nya yatim, yang berhajat untuk menaja selama setahun. Anak ini RM250 kali dengan 12 bulan, setahun lah terus. Ke tahun lepas dah ada yang taja dah, kita ganti, bagi peluang pada yang lain. Yang berhajat boleh jumpa saya selepas ni. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Astaghfirukum aqulu lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.